Yang kami kongsikan sebentar tadi ya. antara mungkin insiden ataupun kejadian yang berlaku melibatkan hidupan liar dan saya percaya uh, pastinya kita sendiri hmm. kalau melihatnya mengundang emosi sebab kan dalam situasi sebegini kita nak tahulah juga apa antara usaha dan juga peranan kita sebagai ahli komuniti untuk memastikan kelestarian hidupan liar ini. Betul ketika kita uh, mengenang sambutan hari ibu yang lepas kalau kita masih ingat ya bagaimana... Hmm? Kisah um, gajah ni seekor gajah ini yang telah pun meruntun hati kita semua seorang yang Malaysia apabila um, anak gajah ini telah pun dilanggar sehingga mengakibatkan kematian. Jadi sebab itulah kita nak bincangkan dengan lebih lanjut sebab difahamkan dari tahun 2020, uh -huh. 2,361 haiwan liar dilaporkan mati dilanggar di seluruh Malaysia. Ini bukan isu yang ringan, perlu yeah. kita pahalusi terlebih dahulu. Kita perkenalkan terlebih dahulu Rina, tetamu kita. Baik, hari ini uh -huh. kita bersama dengan Dr. Tengku Rinalfi Putra Tengku Azizan, Pensyarah Kanan Pengurusan Hidupan Liar, Fakulti Perubatan Veterina Universiti Putra Malaysia. Terima kasih Doktor bersama kami pagi ini. Sama-sama. Ya, yeah. Doktor, um, sebenarnya <coughs> lah, secara realitinya dalam negara kita ini, adakah ini sesuatu yang perlu dibimbangkan dengan berlakunya kemalangan demi kemalangan yang melibatkan nyawa ni bukan haiwan liar semata-mata so tapi ini juga risiko kepada kita sebagai manusia doktor memang ini sepatutnya dibimbangkan dibimbangkanlah mm. uh, sebab uh, risiko kematian ni saya tengok uh, trend sejak kebelakangan ni semakin meningkat ya yeah. uh, a sekali di kawasan-kawasan a -kawasan, uh, luar bandar mm. uh, di mana terdapat titik-titik uh, panas Lintasan di Nopalia ni. Yeah. Betul. So, uh, dia sebenarnya adalah satu konflik lah. Konflik uh, perkongsian uh, ruang di antara manusia mm -hmm. dan haiwan mm -hmm. uh, yang berlaku kebanyakannya di kawasan haiwan. Okay. Uh, so, uh, dia sepatutnya dibimbangkan lah. Sebab yeah. dia mengakibatkan kerugian mm -hmm. uh, di pihak manusia juga. Mm -hmm. Dari segi uh, kegiatan, kegiatan ekonomi dan juga of course daripada segi kelestarian kelestarian Inilah hmm. haiwan tersebut. Yeah. Okey. Doktor, kita juga nak tahu lah kan, bila situasi ini berlaku, ia seolah-olah macam ada rentetan setiap tahun. Hmm. Ada saja tragedi, ada juga insiden. Tetapi bagaimana mungkin kita melihat usaha ataupun inisiatif yang dilakukan bagi memastikan uh, kehidupan mereka ini masih lagi dapat dikekalkan dalam masa yang sama, tidak mengganggu gugat dengan kehidupan kita manusia ini. Okey. Uh, untuk menjawab soalan itu, eh. uh, sebenarnya kepupusan is actually uh, perkara semula jadi. Okey. Okey. Uh, satu hari nanti manusia pun akan pupus juga. Okey. Okay. Cuma yang berlaku sejak kebelakangan ini adalah uh, peningkatan atau pacuan tahap kepupusan haiwan. Especially hidupan liahlah. Yeah. Okay. So, apa yang berlaku adalah uh, apabila populasi manusia meningkat, mm -hmm. Mm -hmm. manusia mas lebih banyak menggunakan ruang. Okay. Manusia lebih meneroka uh, ke kawasan-kawasan yang sebelum ini... tidak diterokai. Mm -hmm. yeah, dan apabila berlaku pertindihan penggunaan ruang, mm -hmm. sumber dan juga even masa uh -huh. macam sekarang yang kita nampak di Greek tadi yeah. uh, berlakulah konflik. Konflik yeah. ni didefinisikan sebagai satu kesan negatif akibat pertemuan uh, apabila berkongsi sesuatu sumber. Okay, so sumber itu terdiri daripada macam saya sebut tadi lah ruang, masa uh -huh. dan juga uh, ni lah uh, apa ni mas uh, Uh, sumber okay. Uh -huh. hmm. um, ok dan kalau hmm. kita lihatkan sebenarnya bukan tak ada laluan yang disediakan kabarnya hmm. ada laluan khas untuk okay. hidupan liar ini contohnya gajah kabarnya ada koridor ekologi dan sebagainya hmm. adakah ia benar-benar membantu hidupan liar ini uh, sebenarnya ia sangat membantu ia sangat membantu perwujudan dan pengayaan koridor uh, hidupan liar uh, perwujudan lintasan perwujudan uh, pemagaran di setengah tengah kawasan. Okay, dia sangat membantu. Cuma uh, apa yang uh, perlu difahami di sini adalah uh, untuk mendapatkan satu situasi yang ideal. Okay. Uh, untuk uh, perkara tersebut eh satu okay. situasi yang ideal, kita perlu uh, mengkaji secara saintifik pola pergerakan, okay. uh, penggunaan sumber dan juga uh, uh, perilaku haiwan tersebutlah okay. apabila menggunakan tempat-tempat uh, ni. Hmm. Sebab Tempat-tempat ni lintasan yang dibina oleh man-made, nah, hmm. man-made facilities made by human lah. hmm. ya. Ini, ianya bukan satu benda yang semuanya jadi untuk haiwan. Okay. So Seperti juga manusia. Hmm. Kalau kita create satu tempat atau kita bina satu tempat, hmm. dia memerlukan masa untuk manusia menggunakan tempat-tempat tersebut. Sokong. Sokong memahami dan juga hmm. menggunakannya hmm. So, sama seperti kita membina lintasan nirupalia hmm. sama ada dalam bentuk viaduct, overpass, underpass hmm. semua ni uh, perlu dikaji sepenuhnya sepenuh dan juga perlu diperkayakan hmm. diperkayakan dari segi uh, makanan contohnya hmm. perlindungan uh, ada beberapa uh, benda yang kita perlu perhalusilah sebab uh, pembinaan kawasan-kawasan tersebut dia tak sama It's not homogeneous kepada semua jenis haiwan betul so okay dari betul. segi saiz yeah, dari yeah. segi tabiat pemakanan yeah. mm. contohnya untuk haiwan mangsa seperti rusa ke atau haiwan yang dimakan oleh yeah, yeah. carnivorous animal mm. dia suka kawasan lintasan yang lapang Hmm. di mana dia boleh nampak ada haiwan pemangsa ke tidak okay. tapi untuk harimau contohnya dia suka kawasan yang terlindung betul untuk melintas hmm. jadi benda-benda tersebut perlu diperhalusi tapi uh, secara kasarnya ia sangat membantulah hmm. di dalam keadaan seperti sekarang inilah okay. di mana trend ni semakin meningkat betul doktor kami nak paparkan sekali lagi gambar yang kita nak tunjukkan ini, ini berkaitan dengan laluan lintasan tadilah yang um, doktor cakapkan Itu mungkin boleh kongsikan kepada kita juga sebab kadang-kadang orang tak faham Yalah, kita berurusan dengan hidupan liar haiwan liar ni berurusan yang manusia yang jejantas tu pun yang disediakan kat lebuh pun kadang-kadang kita tak ikut. Yang ini manusia ni yang faham, sepatutnya yeah. faham. Tapi mungkin dengan haiwan liar, hidupan liar ni, ini gambarnya. Ni kongsikan mungkin doktor boleh berikan penjelasan berkaitan okay. dengan laluan ni. lah kan. Ha. Saya tengok kan, ini adalah satu underpass lagi kita panggil eh. Underpass, underpass yeah, ni maksudnya okay. dia berbentuk terowong eh. Hmm. Uh, sekiranya tuan-tuan dan puan-puan lihat eh. Underpass ni dia tidak diperkayakan dengan bentuk sumber semula jadi. It, it's still a concrete underpass. Okay, okay. Contohnya kan, kalau saya uh, bentang uh, saya Uh, bagi satu idea kepada tuan-tuan dan puan-puan eh. Okey. Mm -hmm. uh, ap apakah yang perlu di dilak dilakukan di underpass tersebut untuk mm -hmm. bagi dia nampak seperti natural eh. Mm hmm. Uh, mesti ada banyak idea. Mm hmm. Tambah pokok ke, pokok mm. Color, mm -hmm. warna dia ke, tanah-tanah je. Tanah tanah, tanah, -tanah mm -hmm. uh, substrat kan. Benda-benda okay. macam tu. Itulah maksud saya tadi yang awal tadi diperkayakan mm -hmm. supaya ianya menjadi satu kesesuaianlah okay. kepada haiwan tersebut. Uh, daripada satu kajian lah yang dilakukan di tahun pada tahun 2021 eh meta analisis eh kita bukan hanya perlu kaji berapa banyak haiwan melintas okay. kita juga perlu kaji berapa banyak haiwan yang lalu di tempat tersebut tanpa melintas Ooh. just to see the pattern untuk tengok pola dia sama ada wow. tempat tu menjadi atau tidak hmm. okay. ha, sebab pada asasnya yang kita buat sekarang ni adalah kita buat dulu untuk kemudahan manusia. Betul. Supaya haiwan tu tak melintas di depan kenderaan tapi melintas di bawah. Betul. Tapi efek efikasi atau efektiviti, apa tu ke, keberkesanan uh -uh. terowong tersebut perlu dikaji untuk haiwan. Ah, ha, bukan hanya untuk kita saja. Yeah, okay, lah kan yeah, dengan sesuaikan habitat haiwan itu wow. sendiri. Yeah. Hmm. Tapi uh, selain daripada kita lihat um, tentang cerita hidupan liar kalau khususnya gajah ni lah kan. Baru-baru hmm. ni pun ada juga kes melibatkan uh, harimau kumbang yang melintas di jalan yang pantai. Okay. Saya percaya satu lagi yang merisaukan kita adalah keselamatan uh, masyarakat setempat di situ juga ataupun mm. mereka yang lalu di kawasan yang dianggap sebagai laluan New Zealand tu. Mm. Bila dah sebut tu dia sebagai satu tarikan pelancongan <laughs> juga lah, doktor. Ha, Orang berhenti, ambil mm. gambar dan yeah, betul. sebagainya. Betul. Dan bila ada situasi begini berlaku, lintasan harimau kumbang ni pastinya ia mengancam nyawa manusia. Betul. Hmm, bagaimana pandangan doktor? Uh, saya berpandangan bahawa itu adalah risiko okay. yang perlu di, ditanggung oleh manusia lah sekiranya kita ingin menggunakan ruang tersebut. Okay. okay. Uh, pada asasnya lah untuk semua hidupan liar dan saya mengajar uh, animal behaviour okay. dan perilaku hidupan liar. Uh -huh. Dia mempunyai satu kos kendiri. Kos kendiri ni maksudnya betul ke saya nak lintas jalan ni? Okay. Hmm. Apakah keperluan saya untuk melintas jalan? kan sebab jalan tu bukan satu perkara biasa untuk harimau kumbang contohnya it is a very arid place lah tak ada pokok tak ada hmm. apa terdapat satu kos kendiri di dalam harimau kumbang tersebut sekiranya kita ni harimau kumbang untuk dia melabuhkan dia punya nyawa untuk melintas jalan tersebut untuk masuk juga jalan ha, tu untuk cross hmm. jalan tersebut kos tu adalah sumberlah okay. harimau kumbang dia memerlukan makanan lebih kurang 2 kg sehari okay. gajah 100 kilogram sehari okay. tapi 40 kilogram sehari sekiranya di di seberang sini di di mana dia berada tu tidak mempunyai sumber makanan yang cukup untuk melintas tu itu adalah satu benda yang dia berisikokan nyawa dia hmm. so itu sahaja dah mengakibatkan satu lah kepada hmm. haiwan tersebut okay. dan apabila tekanan tu berlaku dia melintas okay. so sekarang soalan pertama yang kita kena tanya adalah kenapa dia cross hmm Uh, adakah cukup makanan dia? Sumber di situ dah sumber, habis ke? Uh, ya. Yeah. Yeah. Ataupun dia terpaksa keluar yeah. juga untuk cari sumber dan, di situ kan? Yeah? Dan of course, bila berlaku sumber-sumber hmm. uh, yang mudah, yeah. macam tenakan, yeah. uh, ayam dalam reban, mm -mm. atau harimau macam yang tadi kita tengok di baham tu kan, itu merupakan satu sumber makanan yang mudah yeah. untuk dia. Yeah. Uh, haiwan, uh, dia boleh mengubah behaviour dia, mengubah perilaku dia. Sekiranya susah untuk dia memburu rusa dan dalam keadaan fisiologi dia atau keadaan badan dia yang makin tua atau makin atau mungkin perlu memberi makanan kepada anak-anak dia akan melakukan perkara yang berisiko untuk dia Okay. seperti membaham haiwan ternakan. Hmm. walaupun so, perlu, itu ada, satu, lah. ya. ha, perlu ya. ada satu ha perlu ada satu mekanisme untuk kita ya. meminjamkan benda ni secara seriuslah di peringkat kerajaan contohnya kan ya. perlukah ada subsidi okey kan maksudnya uh, penternak lembu heeh ya. uh, 70 ekor lembu dia 30 ekor kerajaan bagi untuk dia ternak sebagai pawah. Contohnya lah, okay. this is off, off the top of my head. Okay. Lah. 30 ekor ni kalau dibaham oleh harimau, tak. bukan lembu dia. Hmm. <laughs> lembu yang telah disubsidi oleh kerajaan. Untuk Contohnya, memastikan ekosistem ni kekal terpelihara. Ya, ada hmm. orang mungkin tak bersetuju dengan saya lah. Sebab okay. mereka kata lembu bukan makanan harimau. Okay. Tapi hakikatnya yang kita perlu tengok sekarang hmm. ni adalah, ia adalah makanan harimau. Okay. Satu kita ada semenit sahaja lagi. Tapi hmm. saya nak bawa kepada satu persoalan. Mungkin bukan penyelesaian tetapi boleh membawa kepada... Pemikiran kita semua rakyat Malaysia, adakah setiap jalan raya, sebab kemalangan-kemalangan berlaku ini berlaku di jalan raya yang memang cross kepada hutan, yang ada hidupan liar dan sebagainya. Adakah selamat nak memastikan keselamatan itu sebab kadang-kadang kita tahu dah ada risiko akan ada tempat gajah melintas dan sebagainya. Sebagai manusia yang boleh menjangka perkara ini, hidupan liar kita, kita fikir dulu. Adakah selamat uh... Kita perlu ada satu kesedaran diri yang tinggi lah. Hmm. Bila lalu tempat-tempat ni. Hmm. Contohnya saya cadangkan lah. Macam laluan gerik tu kan. Hmm. Gerik jeli tu. Kalau boleh jangan lalu waktu malam lah. Hmm. Because 90% of the chance lah. Eh, ada kebaranggarian 10, 90% ni. Eh, hmm. Untuk dia, untuk gajah tu melintas. Lintas. Dan berada di kiri kanan jalan. Memang tuan-tuan dan puan-puan. Lepas 12.30 malam tu lalu situ memang. Perlukah kita mengambil risiko tersebut. Ha, okay. Contohnya Faham. kita boleh atur perjalanan Betul. kita. Kita Betul. manusia boleh fikir. Ha. Ya. Sebab... Ada orang kata jangan jalan laju dekat kawasan tersebut. Tonton dan perempuan atau ni kan nak jalan ke 20 km sejam dekat kawasan gelap, gelap tersebut gelap-gelap tu. Gelap, gelap, ha. gelap tu. Okay. Betul tak? Yeah. 30 km sejam yeah. and even at 30 30 km/h pun you kadang-kadang tak nampak gajah. Ah ha, because okay. dia memang telah dicipta oleh Tuhan untuk yeah. menjadi walaupun dia besar, mm -hmm. untuk jadi tak nampak. Hmm. Okey. Ha jadi oh. kita lah yang plan, yeah. kita lah yang ada satu perancangan sendirilah ya sebagai hmm. manusia sebab nak tak nak memang kita perlu hidup bersama-sama dengan dunia yeah, dia juga hmm. kan. Okey. Untuk keseimbangan Betul. ekosistem yeah. kita juga. Betul. Sokong. Baik. Actually uh, sorry sikit. Yeah, Coexisting okay. co existing ni telah wujud lama dalam manusia. Ya. Yeah. Zaman tok nenek kita yeah. semua hormat alam. Betul. Hmm. Kita je yang lupa sekarang ni. Yeah. Hmm betul slow-slow kita semakin lupa ya. Yeah. doktor terima kasih banyak sudah bersama kami atas terima kasih doktor. ini doktor terima Tengku Rinalfi Putra Tengku Aziz syarahkanan pengurusan hidupan liar fakulti uh -huh. perubatan veterina daripada UPM akan bawakan kepada anda semoga ianya membuka mata kita ya supaya kita uh, tak nak lagi lah berlaku perkara-perkara yang sebegini bukan um, kesejahteraan hidupan liar sahaja yang kita risaukan yeah. manusia punya keselamatan juga kami bimbangkan ini kan betul yeah. sebaliknya kita tahulah kan apa yang boleh kita lakukan kita hmm. rencanalah perjalanan kita kalau kita tahu hmm. laluan tersebut mempunyai risiko hmm. ada hidupan liar